Ya, itulah sebab kita menggunakan bahasa Inggeris di mana kita sebut artikel dalam Perlembagaan Negeri Sarawak dan artikel dalam Perlembagaan Persekutuan. Ya. Jadi, surat pembubaran telah ditandatangani oleh Tuan Yang Terutama Governor Sarawak pada 31 hari bulan Mac, di mana Dewan Undangan Negeri akan dibubar pada 11 April 2016. Dewan Undangan Negeri Sarawak merupakan dewan yang tertua sekali di Malaysia oleh kerana mesyuarat pertama diadakan pada 8 September 1867 di Bintulu. Maka Dewan Undangan Negeri Sarawak adalah yang tertua sekali di Malaysia. Semasa kita ada 71 kerusi di Dewan Undangan Negeri, masa itu Sarawak, Dewan Sarawak adalah yang terbesar sekali di Malaysia, dikecualikan National Parlimen Nasional di Kuala Lumpur. Kini kita ada 82 kerusi di Dewan Undangan Negeri Sarawak, maka ia menjadi yang paling besar di seluruh Malaysia. Jadi kemarin Tuan Yang Utama Governor Sarawak telah menandatangani surat pembubaran di mana Dewan Undangan Negeri akan dibubar pada 11 April 2016. Kita berasa terharu dengan tarikh dipilih Governor Sarawak 11, kerana 11 ini merupakan 11 kerusi tambahan yang baru, dan juga election negeri ini adalah yang ke-11, maka 11 11 11, dan kita pun suka angka yang ganjil. 11 merupakan angka yang ganjil. Menurut artikel 21(2), Tuan Yang Utama Yang Dipertimbangkan Governor boleh membubarkan Dewan Undangan Negeri mengikut artikel 21(4). Duduk semua Perlembagaan Negeri Sarawak, apabila Dewan Undangan Negeri dibubar, maka pilihan raya akan diadakan dalam masa 60 hari daripada tarikh pembubaran, dan dewan yang baru akan bersidang selepas 120 hari daripada tarikh pembubaran. Kita telah memaklum Yang Berbahagia Datuk Seri Muhammad Hashim Abdullah, pengerusi SPR, pagi ini menerusi surat saya bertarikh 1 April berhubung dengan pembubaran Dewan Undangan Negeri Sarawak untuk memboleh SPR mengambil tindakan lanjut, terutama sekali berkenaan dengan hari penamaan calon dan hari mengundi. Maka kita serahkan perkara ini dalam tangan pengurusi SPR untuk tindakan lanjut. Pilihan raya adalah dalam kuasa takluk SPR untuk mengumum tarikh hari penamaan calon, hari mengundi, dan
conduct election menurut artikel 113 Perlembagaan Persekutuan. Anyone wants me to speak in Iban? Oh, Bidayu? Saya TV Iban. And then for those in the Middle East, I'll speak in Arabic. Arab. No questions, eh?